Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Video sebelum ni kita review Nissan R34 Skyline. Video kali ni pula korang tengok depan saya ni GTR R35 atau X kali ni dia keluarkan 3 warna Ultimate Metal Silver, White Pearl dengan Vibrant Red. Korang tengok saya ambil satu. Cantik kan? Untuk model kali ni sport ring dia warna hitam dan caliper dia pula warna kuning. Korang cuba tengok interior dia pula. Korang tengok steering, dashboard, seat sebiji macam kereta original. Okay, kita tengok dia punya enjin pula. Enjin dia memang detail betul. So guys, korang boleh datang kedai Arcade Diecast Store. Di mana? Di Bukit Katim Melaka lah. Jangan lupa like, share dan subscribe. Jumpa lagi di video akan datang. Bye-bye.